之国有我们四川先烈，我们四川先烈有一种绝活，四千年快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不迟，那是不慢，难则不会，会则不难。生死越看近看，前看后看，近看慢看，左看右看，上看下看，换看俗看，人是否耍有新鲜。快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不迟，那是不慢，难则不会，会则不难。生死越看近看，前看后看，近看慢看，左看右看，上看下看，换看俗看，人是否耍有新鲜。英雄豪杰齐登仙，民族国八叔儿女同心干，民族国中华民族气象万千，艳阳天，万紫千红满花Ish. Minta maaf lah, saat kawan saya baru belajar nak buat magic. Tapi magic dia kena awet. Aduh, hai. Patutnya sorok tu bagilah. Ice pack tu jatuhkan kenapa? Tak, ice sambil macam tu. Aduh. Oh, eh, kejap. Pusing sini. Tak. Ini muka betul? Eh, ini? Ini, okey. Ejen, kita ada ejen dan juga? Nama saya Suresh. Suresh, kita ada ejen. Okay. Wow, okay guys. So, apa nama magic ni dan... Apa nama magic ni dulu? Saya macam kagum lah. Yang ni panggil face changing. Face changing. Yes. Okey. Boleh buat. Okay. Bagi you juga. Okey. Macam mana you boleh nak buat benda ni kan? Sebab dia kalau I tengok dia ada lagu Cina dan tengok pakaian pun macam emperor daripada China dulu kan. Yeah. Macam mana you boleh minat untuk buat magic macam ni? Ha. Yang ni sejak dulu saya ada peluang berjumpa dengan sifu ini. Okey. Also sebab tarian ni memang tarian Cina. Okey. Sebab saya sebagai kaum India dapat memang bertua bertemu dengan kaum-kaum tarian tradisional Cina ni. Okey, dan macam you pula macam ejen macam mana pula? Marzuki ya nama? Ha, ya. Nama sebenar? Nama sebenar. Okey. Masa dulu saya pernah belajar kung fu. Okey. Lepas tu saya berminat. Ada satu kali saya nampak master face changing. Lepas tu saya dah minat dah. Lepas tu saya belajar. Okey. Tapi kan bila saya tengok you guys buat magic depan mata kita orang, seriously mungkin anda di rumah tengok daripada depan, kami tengok daripada tepi. Weh, kagum. Kagum dan kaget. Memang saya macam tu. Kan? Okey, dan macam mana you guys boleh
boleh master all this lama tak macam untuk belajar daripada master tu? Bagi saya masanya tak panjang tapi satu hari saya kena practice more than 8 hours. Lebih 8 jam eh. Lama tu okey macam Suresh tadi kan. Okey, kita tengok dengan pakaian Cina tapi saya tengok kan karakter korang pun macam ada perubahan sedikit. Walaupun orang tak perasan tapi kita orang kat sini kita orang perasan ada perubahan sikit. Bila okey tukar warna ni dia macam lain sikit. Ada tukar tiba-tiba ada kipas semua kan. Berapa banyak karakter yang ada dan apa setiap warna tu dia melambangkan apa sebenarnya? Sebenarnya tarian ini warna ada maknanya. Okey. Emas dia memang ada berbagai jenis dia design dia. Okey. Bila macam saya tadi buat monkey ni sebenarnya dia macam kacau sikit. Tengok-tengok buat magic keluar. Tadi ada satu kesan nampak you macam itu apa sebenarnya? Yang tadi itu macam sebenarnya dia kalau tengok betul-betul dia macam cari capin. Oh. Tengok dia muka dia memang kelakar sikit tapi tak tahu macam serius sangat. Kalau saya macam susah sebab saya kelakar sentiasa. Jadi saya tukar mask pun sama je. Okey. Jadi macam okey berapa banyak kali you tukar mask dengan karakter? Kalau biasa saya di luar show lah. Saya ada buat 10. Kadang-kadang macam tadi berapa tadi you buat tadi? Saya buat 10 juga. 10? Saya lupa 6 ke. Oh, 6. Okey, tapi okey magician ni dia adalah satu trik. Kalau tak trik itu namanya perjanjian syaitan. Okay. Itu satu silap mata yang kita tak boleh nak explain lah. Tapi benda ni dia memerlukan skill dan juga teknik yang betul dan juga praktis lah. Berapa lama tadi? Practice. Pernah tak bila you tengah buat show ada kesilapan sikit daripada segi teknikal? Macam mana you nak cover balik benda tu? Instinct mesti ada. Kalau from the start saya study sebab saya kaum India nak belajar tarian kaum Cina memang susah sikit. Instinct mesti ada. Tapi bila ada mistik kenalah macam tadi AJ cakap dia. You ada practice, you akan cover baik. Tapi penonton tak akan tahu kita ada mistik yang macam fiction je kita tahu. You guys boleh tahu kalau korang buat mistik ke tak. Tadi tu ada tak? Tak ada mesti. Cun. Kalau pemikiran dia perfect, okey. Dan macam nak tahu setiap kali you bertukar apa you punya expression ataupun mask tu kan. Yeah. Okey, is it a hard thing to do ataupun adakah awak buat dengan sangat laju ke? Bagi saya semua pun ada berkaitan. Bukan hanya fizikal saja. Lepas tu kita punya mental focus pun kena ada. Lepas tu kita punya movement kena small. Kalau movement besar tak heran. Okey, small movement and must be very fast juga. Yes, very fast. Kena very fast. Okey, cerita pasal persembahan ni kan. You orang mesti dah lama kan buat benda ni kan. Sejauh mana yang you orang pernah pergi untuk buat persembahan ataupun masuk pertandingan? Ada pernah pergi international ataupun hanya lokal ataupun macam mana? Yang saya pernah pergi ke Singapura yang masa itu join satu video me shooting. Yang director ni dia pun dari China. Dia nak buat tentang tradisi Cina. Okey. Sebab saya kawan media, dia pun kenal saya. Dia cakap, Suresh, jom kita keluar, kita jumpa, kita discuss. Nak buat satu video. Yang video ni saya dapat nombor 3. Wow. Dia ada video apa tu? Video tadi tadi ada promo. Dia ada kat TV dia ada. Dia bukan video klip lah. Dia memang untuk magic saja. Okay. You dapat nombor 3 eh. Yes. Wow. Amazing. Okey, macam NJ sendiri kan. Saya baru balik dari Republic of Seychelles. Tak pernah pergi kan? Tak pernah. Saya pun tak pernah pergi. Saja dekat sini. Lepas tu Dubai, baru balik saja. Amazing, so, semua international. Okey, lepas tu pergi mana boleh bawa saya sekali? Saya pun nak belajar juga. 22 hari bulan. Abang you ada pergi ke Indonesia, Jakarta. 22 hari bulan. Bulan ni. Saya kalau you ada. Kalau ada sponsor ai macam pergilah. Ai bawa ini mas. Okey. Sekarang ceritanya kau nak bercerita panjang lagi memang banyak sih tapi boleh kongsikan Facebook dengan mereka semua nak tengok lagi ni. Nak cari show korang lagi. Untuk menambahkan lagi peminat. Facebook you guys ada Facebook tak? Ada. Ada. Kongsikan? Boleh klik AEJAY AJ. Boleh nampak saya punya banyak persembahan di Facebook saya. Okey. Kalau macam Suresh? Facebook saya Face Changing Suresh. Face Changing Suresh. Okey, satu soalan last. Cover depan muka sendiri ke muka mas? Muka sendiri ke ataupun mas? Ataupun muka tu dia bertukar-tukar juga? You buat magic dalam Facebook? Sendiri. Muka sendiri. Okey, selamat. So you guys boleh cari dia orang. Okay, jangan salah orang. Yes. Okey.